Hello, guys. Nasinga mystery. Ich kudin not kena mari mari ma buri buri ba buri ba buri ba. Kalam sebe nai. Emprai. Erua kaya. Nora nemun tham emprai kaham. Mystery se guys serba per. Ich kudin back per. Karsi per jadu ba. Ina badis na per. Isi isi ini ring. Masya per ring rai. Rung raya, ada ikut nak anak tu ni, hari etik jangan ni pergi, ikut nak sah. Hai, lagu per kulum bain tau kan ni, kubur macam kita an video pin cap sebab warna baru ni terbaik. Jangan ada, tu senyum nak, mana pani puri mana nasan nak dengar na, bye. Berat kubur ni nak zaga nara, berat jangan lugu nandung mana, bain nandung. Dosa kaya mohon bapur losi ye, mohon beri losi na, mohon beri losi ye dosa kaya. Berat sahabat busana na, pay malai bus tu mana bukan naik per kemana? Patin bukan naik per kemana? Esy berba mungkin atau munar na, para muzan si pelayan ada malai pera, elek dokan pera war na. Bayi zeng dayaram se mana alu kuru na na, si pelayan ni zakan zeng. Panipurika zeng. Repen tahu zeng, eulai layar na, lokal tahu zeng eukan. So guys, nengah mana nengah langsung ada zeng, panai nang zan si, ta, terus ini nua nua panai kan zeng. So guys, nengah langsung ada video ke, bla, angin start panai si. Oh guys, muncik kita, angin bau dah muncik tak kita lagi dah. Aboa zane lugu dinar nampai, eu nane kita angin zane lugu dinar bini guys. Lugu ni zatar, mama muncer. Lugu ni zatar losin tu dah angin. Nah guys, le. Abah lu kena jadar na, sampai ikut seng besan tak, ikut seng bulu ikan dan lain. Guys, serba pani puri zan, bapa izan aw, ni, yo kasina. Tas lara mulai letar nida. Guys, ni, pani puri zan, bapa ini, yo lebe, zan lu kena ni, san nunggasa kai, ni. Apa dia udang ni? Repen tau je, wah kau ini mah pada ni ubai, mana? Lukel tau dene ubai, jangan tau nama mana? Tau getang nama mana? Ije ni ubai. Nih, kamplas itu kau kenang dah, ubai dia ubai. Saya jangan, pin apa? Guys. Deng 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 deng. Hah? Tadi yang silence nangga ni kau cik siu nala kan bro, kamblas siu nala kan. Hey, niksi alu zirga sindungo. Kay Lily sase, Owen pay bapai nai. Nah, pak, kalau zirka sindong apa ni? Biasa ni kan. Ross beli terang, getau beli. Nengis beli ke barang getau mana? Nua aku mang. Isi kampram kampram zahir di mana? Test di zahir kampram mana? Ubi segera zahir isi. No, no, yang nan zahir zeng pani purke guys. Mana hanya bela, dokan ni purke. Para esibang mazang mana, ada display naik pur ke bawah, lupur ke bawah, apa display way? Para es, zikunu zane lu gayer na, nuban apa ni puri ke, guys? Nuban apa ni puri ke zane lu gayer, mbak bu mana? Sapa, super zaya, guys? Jam zan la melas display mana, lupur ke? Noyo na zane bejaya, no zing sapa boleh na zaya mana? Angda yuk berhati say, sampai dah ya, yuk kong berhati dek kan guys, besi pur saya udah. Nih guys, yuk kang baik. Kamla sih yuk kau yang. Testi. Nih. Nah, apa ni perjaga grafur? Ayu, banana hebat sir biasa sampai zoom top jubai lah. Sir pasir pa ayu ayu. Grafur apa lagi jubai fan lu pan lah. Saya kagak nunggu ni langak. Mati. Birat muzang banana kadang nih zul kebo.
especially. Ayo, no, sama nam zai na, lotopi nama, lotopi, lotopi. Nai, sangsang, video lah, karena muncakar nai sekarang. Zai krepa, aku kini krik krik jalan ini, ding ding. Ayo, kita berang. Pani puri ada di nini di nau jang nadang gulana. Pani puri ni ya, kerabu mungulana. Selalu mana nak main ni? Siapa? Isteri ni bapa ni yang bapa dengan siapa? Cekleh. Jale puri jai, kami jale puri jai. Bukan ni apa? Masalah itu lah, menjadi ni. Jale kena. Hei, betul. Iya, lain mana dia buat camp dia. Hanya bisa dan. Angkau orang lain sungguh tuan. Bisa kan. Abu tu, tu kejadian macam tu apa juga tu. Hah? Tukan dia panik pulak saya, mana ngono dia saya. Tukan dia saya. Kalau dia sama dengan kita. Untuk kan yang non, bagi tes je na. Nono, aku sebaik dia hujan berhenti mungkin na. Ya, tapi dunia lama begini. Kemana? Aku bapak ngutun dia. Kenapa? Ayo. Boleh kan? Langsung siapa langsung buat kan? Hai, ma. Gelap mana gelap? Ayo walan ni cakap, muncik papan. Ah, muncik papan lah, kan? Ayo soalnya maklum ni jenis ni. Ah, dekai yo, yo dekalah. Ini yo dekalah papan lah, kan ini? Dia dekai. Kuda kuda dekai itu. Papan lah, kan? Muncik. Dia kuda. Baik, bukan yang lara. Las ni las. Ni yang lasa. Dor dor. Kalau nak jual bangun. Aku nak jual nak apa? Last ni last berapa tu? Aluman ini juga. Ah, 21 tu siapa yang? Hebat. Am kita siapa? Am Chris tu siapa tu mak? Chris yang dia mak. Alu, alu saya pelik naib ni guys. Saya izai pini saya tu kau asalah selas lulus pun. Ia kulinan yang hari berapa nanti mula. Nai zula loh, sini last ni. Pagar split dulu lah. Kamu rasa? Mak ni nai leh itu kelak tu apa? Borshba itu deh. Pak, unau sana nai. Ini sana ya aku top sana lah. Kaku. Nih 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 sahde mana kau tua? Sahde, sahna hayan ni ayun sahde. Kau kau lagi ni? Kau kau lagi? Nunda, siapa? Baik ni zaman awak, papa pun mesti lah deh. Kau dah ngaji udah ni? Kau tu suna? Kau tu ye lugu ini sahde. Zabu. Zabu naga. Yang mana itu ada lugu ini sahde nalar payek dah. Tungbawa, sahaja orang, itu nak kan? Nalak, dalam dua. Mama tu dia umrah. Dalam ke sebelah lagi mana? Di one tu lagi jatuh. Dalam ke lagi mana?